saya adalah Duta Nuraisa, kosmetik mesra wudu, makeup mudah dibersihkan. Okeylah, hari ini sebenarnya Nana nak share tutorial makeup cara Nana. Ha, mesti ramai yang tertanya kan, macam mana makeup cara Nana? Okey, pertama sekali Nana akan gunakan Exclusive Perfect Glow Foundation with Jojoba Oil daripada Nuraisa. Ini adalah dua tonal colour Exclusive Perfect Glow Foundation. Yang cerah sikit ini adalah cream. Yang ini adalah natural. So Nana akan memilih kod colour yang sesuai dengan Nana, iaitu natural. So semua dah ready. Jom kita start makeup. First kali kita letakkan foundation Exclusive Perfect Glow Foundation ni. Okay, sebelah muka Nana dah makeup, so sebelah lagi Nana tinggalkan tak makeup. So untuk Nana pakai foundation ni, okay? So kita tak sini dulu. That. Nak tahu tak kenapa Nana suka sangat foundation ni? Sebab texture dia tu yang ringan, plus dia wangi, ada SPF 35. Ha, inilah dia hasil daripada Nana pakai foundation Nuraisa tadi. See, nampak smooth dan natural glowing. Cantik kan? Okay, next step, Magic Lipstick daripada Nuraisa. Tahu tak kenapa Nana suka sangat Magic Lipstick ni? Magic Lipstick ni dia tanpa pelumbum, mesra wudu dan sesuai untuk semua jenis kulit. Dan juga ia boleh memerahkan bibir kita dan juga dapat melindungi bibir kita daripada mereka. Kuping-kuping tu kalau pakai sangat sesuai ya. Lipstick ni dia boleh pakai 3-in-1. 3-in-1 iaitu kita boleh pakai di bibir, di pipi sebagai blusher, juga di mata sebagai eyeshadow. Senang kan? Ikut kepada colour kulit kita. So setiap orang yang pakai tu mungkin berbeza lah. Kalau cerah mungkin colour dia lain sikit. Kalau macam kulit Nana, colour dia akan jadi lebih pinky-pinky macam. So lepas tu kita pakai dekat mata pula eh. Kita pakai macam ni pun boleh. Macam Nana boleh pakai macam ni. Kita letak kat sini. Wow, cantiknya. Haa, nampak? Letak sikit pun dah nampak ya makeup tu. Wow, macam tu. So di sini juga kita boleh pakai di pipi kita sebagai apa tu kata orang tu, sebagai blusher. So hari ni Nana gunakan tangan saja. Nampak tak? Wow, color dia so pink. Cantiknya. Senang betul lah, mudah lah kan. Dah menjimatkan masa untuk kita. Tak payah bawa banyak-banyak barang. Hanya perlu bawa Magic Lipstick dan juga Perfect Glow Foundation Nuraisa ni ke mana-mana. Dah senang. Kosmetik mesra wudu, makeup mudah dibersihkan. Korang nak dapatkan hot set makeup macam Nana ni, jangan lupa gunakan kod promo NANA0601 dan dapatkan harga diskaun di Nuraisa HQ.